Quran mendidik jiwaku menyuburkan iman. Ku harapkan terus bersamamu selamanya. Ramadan, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillah rabbil alamin. Saya bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Ramadan telah kembali dengan janji-janji kebaikan dan harapan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada para hamba-Nya yang sentiasa menunggu kehadiran bulan mulia yang penuh keberkatan dan kemuliaan ini. Justru itu, pihak sekolah dengan kerjasama Penitia Agama Islam akan melaksanakan program Ya Ramadan yang bermaksud menghidupkan Ramadan yang akan berlangsung sepanjang bulan Ramadan ini. Objektifnya ialah untuk menggalakkan warga sekolah Abdul Samad supaya merebut peluang mengimarakkan bulan Ramadan serta menggalakkan amalan sunat dan memupuk cintakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pelbagai aktiviti yang telah dirancang dan saya berharap agar semua warga sekolah, terutama anak-anak murid Sekolah Kebangsaan Abdul Samad untuk sama-sama menjayakan program ini. Akhir kata, dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim, saya merasmikan program Ya Ramadan bagi Sekolah Kebangsaan Abdul Samad tahun 2021. Sekian, terima kasih. Allah Nuwaz.